Hai semua, terlebih dahulu Faktau ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada korang yang memberi sokongan sehingga Faktau berjaya mencapai 50,000 subscriber. Jadi untuk meraihkannya bersama korang, Faktau nak buat giveaway atas sokongan korang selama ini. Woohoo! Apa korang perlu buat? Korang perlu follow dan subscribe Instagram dan channel YouTube Faktau. Share dan like video ini dan komen di bawah kenapa korang suka Faktau. Faktau akan pilih 5 komen paling banyak like dan 5 komen secara random. Penyertaan akan ditutup pada Khamis 5 November 2020 dan Faktau akan umumkan pemenang keesokannya secara live. Okey, good luck korang dan terima kasih sekali lagi atas sokongan korang. Terima kasih kepada mereka yang berikan cadangan untuk video kali ini. Pada mereka yang lain yang nak berikan cadangan, sangatlah dialu-alukan. Komen saja dekat bawah. Tahukah korang? Green test one, take one. Apakah filem pertama yang ditayangkan di Malaysia? Action. Jawapannya ialah Leila Majnun yang dihasilkan pada tahun 1933 yang diadaptasi daripada cerita cinta klasik rakyat Timur Tengah. Sejak dari itu, bidang lakonan mula dipandang serius dan Malaysia mula menghasilkan banyak pelakon-pelakon terkenal seperti P. Ramlee, Era Fazira, Rosyam Noor, Umi Aida dan banyak lagi. Namun ramai yang tidak mengetahui bahawa terdapat banyak pelakon Malaysia yang pernah membintangi filem luar negara. So dalam video kali ini, Faktau ingin berkongsi. Kenapa engkau tak cakap? 12 pelakon Malaysia yang pernah membintangi filem luar negara. Sebelum tu, jangan lupa subscribe Faktau tau dan jangan lupa tekan loceng. 12. Ibrahim Pendek. Nama Ibrahim Pendek memang amat terkenal di dalam Malaysia. Bang Ibrahim, tolong Bang Ibrahim. Bang Ibrahim, tolong. Apatah lagi jika anda merupakan peminat P. Ramlee seperti Faktau. Ibrahim Pendek atau nama sebenarnya Ibrahim Hassan merupakan anak jati kelahiran Taiping dan dilahirkan pada tahun 1932. Suami? Tengok sikitlah Cik Puan. Saya ni bukan budak. Suaminya tahu. Pada tahun 1962, beliau mencatatkan sejarah sebagai pelakon pertama di negara ini yang pernah membintangi filem Hollywood melalui filem Spiral Roads bersama Rock Hudson dan Gene Rollins. Beliau sekali lagi menerima tawaran berlakon di Hollywood oleh produksi yang sama tetapi tidak kesampaian kerana visa beliau tidak diluluskan. 11. Tiara Jacqueline. Tiara Jacqueline Iu Abdullah yang popular pada era 90-an ini dilahirkan di Kuala Lumpur pada 3 Oktober 1967 dan beliau mempunyai darah campuran dari Cina Myanmar dan Cina Indonesia. Beliau banyak membintangi filem tempatan seperti Lukisan Berlumur Darah dan Puteri Gunung Ledang yang mendapat pencalonan dari Anugerah Oscar. Setiap orang punya impian. Beliau juga pernah berlakon dalam sebuah filem Hollywood berjudul Beyond Rangoon 1995, arahan John Boorman, di mana beliau memegang watak sebagai kerani hotel. Sepuluh. Maya Karin. Maya Karin Rolki merupakan satu nama yang tidak asing lagi dalam dunia lakonan tanah air. Anak kelahiran Jerman ini dilahirkan pada tahun 1979. Mix apa, macam-macam. Kita mix Melayu dengan Jerman. Dan beliau mendapat kewarganegaraan Malaysia pada tahun 2009. Dia banyak membintangi filem terkenal tempatan seperti Ombak Rindu dan Pontianak Harum Sundal Malam. Pada tahun 2019, Maya berlakon dalam filem seram Alone sebagai Dr. Zulaika yang memegang watak sebagai saintis bersama pelakon Hollywood seperti Donald Sutherland dan Tyler Posey. 9. Bron Palare. Nasrul Suhaimin bin Saifuddin atau lebih dikenali sebagai Bron Palare yang lahir 27 September 1978 di Alor-Star Kedah ialah seorang pelakon, penerbit dan pengarah yang terlibat lebih dari 40 filem. Selain di Malaysia, Bron Palare juga banyak membintangi filem-filem dari Indonesia seperti Pengabdi Setan, Gundala dan Headshot, di mana beliau menerima banyak pencalonan
dalam anugerah perfilman di negara tersebut. Bron Palari juga pernah membintangi drama bersiri terbitan HBO berjudul Half World pada tahun 2015. 8. Diana Yusof. Dilahirkan pada 3 Januari 1967 di London, England, beliau merupakan penggiat seni yang mempunyai darah kacukan Melayu Inggeris dan pernah membintangi banyak filem tempatan yang terkenal seperti Cermin, Ringgit ke Sorga dan Bola Kampung The Movie sebagai pelakon suara watak ratu. Diana juga pernah membintangi beberapa filem antarabangsa seperti Return to Paradise dan Anna and the King sebagai Lady Tiang yang dibintangi bersama pelakon terkenal antarabangsa seperti Jodie Foster dan Yun Fat Chow. Filem itu turut dibintangi pelakon tempatan seperti Harith Iskandar, Sean Ghazi, Aflin Shawki, Patrick Teo, Zaibo, Ki Tuan Chi dan KK Mogi. 7. Era Fazira. Pelakon wanita yang pernah diberikan julukan sebagai prima donna filem Melayu ini dilahirkan pada 9 Februari 1974. Antara filem yang melonjakkan nama beliau ialah Sembilu, Gerak Khas The Movie, Maria Mariana, Cuci dan Polis Evo 2. Pada tahun 2011, Era pernah membintangi sebuah filem seram bersama pelakon Christopher Atkins yang berjudul Hidden 2011. Dalam filem itu dia membawakan watak Diane, iaitu seorang ibu tunggal yang mempunyai seorang anak lelaki yang aneh. Filem itu juga turut dibintangi pelakon tempatan seperti Elaine Dali. 6. Pitio. Dilahirkan pada tahun 26 Disember 1972, pelakon yang berasal dari Tawau, Sabah ini juga merupakan seorang penyanyi, pencipta lagu dan penerbit filem. Dia pernah membintangi banyak filem terkenal tempatan, antaranya seperti Gubra, Papadam, Talent Time dan KL24 Zombies. Beliau juga pernah memenangi banyak anugerah muzik dan pernah berlakon dalam filem Hollywood yang terkenal, iaitu Ghost in the Shell 2017 bersama-sama pelakon terkenal antarabangsa Scarlett Johansson. Dalam filem itu, Pitt memegang watak sebagai Tony. 5. Manu Maniam. Manu Maniam yang dilahirkan pada 1945 di Ipoh, Perak merupakan seorang pelakon komedi yang aktif di bidang teater dan lakonan. Beliau juga merupakan ahli antropologi kebudayaan dan banyak mengkaji kebudayaan Malaysia. Manu Maniam pernah membintangi banyak filem antarabangsa termasuk filem Hollywood berjudul Anna and the King pada tahun 1999 dan The Sleeping Dictionary pada tahun 2003. Be upstanding. This court is now in session. Selain itu, dia juga pernah membintangi drama bersiri Marco Polo terbitan Netflix bersama beberapa pelakon tempatan lain seperti Patrick Teo, Sophie Jikan, Ramli Hassan dan Datuk Michelle Yeoh. What have you done with our men? It is their choice to stay or leave. Some prefer to stay. 4. Rusham Noor. Siapa tak kenal dengan Rusham Noor kan? Pelakon tempatan ini juga amat sinonim dengan gelaran hero Malaya. Namanya gabungan di antara nama mak saya Rubiah binti Kamaluddin dan juga arwah bapa saya Syamsuddin bin Muhammad Yusof. Jadi Rusham Muhammad Noor, Rusham Noor. Hero Malaya ini banyak melakonkan watak-watak utama dalam filem tempatan. Akhbar Harian Metro pernah menjenaraikan beliau sebagai salah seorang daripada 10 pelakon senior Malaysia paling laris sepanjang zaman. Pada tahun 2016, Rusham Noor ditawarkan untuk berlakon dalam filem Hollywood Tamil bersama pelakon legenda Rajinikanth berjudul Kabali. Dalam filem itu, beliau memegang watak antagonis yang bernama Pak Baca. 3. Debbie Goh. Goh Seok Sim atau dikenali sebagai Debbie Goh dilahirkan pada 8 November 1978 di Johor Bahru. Beliau merupakan seorang pelakon filem dan drama di Malaysia. Debbie juga merupakan bekas ratu cantik Miss Malaysia Chinese International 1998. Debbie mula mencipta namanya sebagai pelakon yang berbakat apabila membintangi beberapa drama dan filem seperti Age of Glory 2008, The Descendant 2010,
Selain itu, Debbie juga pernah membintangi filem fiction Lost in the Pacific 2016. Dalam filem itu, dia membawa watak sebagai Lily Yang yang merupakan salah seorang penumpang sebuah pesawat mewah yang terhempas dan diserang oleh makhluk mutasi. 2. Henry Golding. Henry Iwan Golding dilahirkan pada 5 Februari 1987 di Sarawak. Adalah seorang pelakon, model dan anak kelahiran Malaysia Inggeris yang menjadi pengacara di The Trevor Show dari BBC sejak tahun 2014. I'm gonna miss the silence and nature. Jumpa lagi. Bye bye. Nama beliau mula melonjak naik apabila dia memainkan watak Nick Young dalam filem Crazy Rich Asians. Selain itu, antara filem lain pernah dilakonkan oleh Henry Golding ialah A Simple Favor, Last Christmas dan Monsoon. Beliau juga merupakan rakyat Malaysia pertama yang menjadi tetamu di dalam Ellen DeGeneres Show. This is your first talk show ever. Ever. Like, this is insane. This is your first talk show. There's real people here. This is like... Yes. Most of them are completely real. 1. Ready? Michelle Yeoh. Michelle Yeoh merupakan pelakon yang berasal dari Ipoh, Perak dan dilahirkan pada 6 Ogos 1962. Beliau juga yang merupakan pemenang Ratu Cantik Malaysia pada tahun 1983. Oleh itu, tidak pelik sekiranya beliau telah dipilih oleh majalah People sebagai salah seorang daripada 50 wanita paling cantik di dunia. Beliau memulakan kerjayanya sebagai pelakon di Hong Kong menerusi filem aksi di mana beliau melakukan sendiri aksi-aksi stunt di dalam setiap filem yang dibintangi beliau. Setelah berlakon dalam filem terkenal antarabangsa seperti Crouching Tiger, Hidden Dragon dan Police Story 3, Super Cop, nama beliau mula dikenali ramai. Beliau kemudian menjadi semakin terkenal apabila berlakon dalam filem siri James Bond iaitu Tomorrow Never Dies 1997 bersama Pierce Brosnan. 2. Antara filem Hollywood yang lain yang pernah dibintangi beliau ialah Memoirs of the Geisha, The Mummy, Tomb of the Dragon Emperor dan Kung Fu Panda 2. Yeah, like you could make me drink this. If I wanted you dead, I would have left you in that river. Pada Jun 2013, beliau dikurniakan darjah Panglima Setia Mahkota sempena Hari Keputeraan Yang di-Pertuan Agong Sultan Tuanku Abdul Halim Muazzam Shah. Kurniaan tersebut memberi gelaran Tan Sri kepada beliau. Tak sangka, rupanya ramai pelakon dari Malaysia yang mengharumkan nama negara di bersada dunia. Semoga industri perfilman di Malaysia terus berkembang. Okeylah, itu saja untuk video kali ini. Jumpa lagi. Bye.